Tindakan Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng mengutuk negeri Johor disifatkan sebagai derhaka dan biadab. Selaku ketua bagi negeri yang bernaung di bawah Kerajaan Malaysia, tindakan itu juga dilihat memperlekeh kerajaan pusat dalam isu keselamatan. Dengan mengatakan Johor sebagai negeri tidak selamat, ia juga dilihat satu penghinaan secara langsung terhadap polis di Raja Malaysia. Minta maaf kepada yang Maha Mulia Sultan Johor dan juga kepada pihak polis yang menjalankan tugas keselamatan di Malaysia, bukan hanya di Johor. Polis juga yang jaga keselamatan di Johor, polis Malaysia juga yang dijaga keselamatan di Pulau Pinang. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bertitah baginda tersinggung dengan dakwaan Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng yang kononnya Johor tidak selamat untuk pelabur. Baginda juga tidak mahu pihak lain bercakap bagi pihak baginda yang sentiasa mengambil berat tentang rakyat Johor dan warga asing yang menetap di negeri itu. Bagaimanapun sebagai Sultan, baginda tidak mahu mencampuri hal politik. Sultan Johor bertitah demikian dalam satu temubual eksklusif dengan The New Straits Times siang tadi.